Hai kawan-kawan, jumpa lagi di Naki Bear Garden. Kali ini saya nak kongsi pula cerita mengenai kunyit ni. Pokok kunyit ni saya tanam 3 polybag. Dan semalam, tak tahulah tiba-tiba datang rajin, saya bongkarlah satu polybag ni. Mana tak saya tak bongkar sebab daunnya dah kering, saya dah baja, memang tak jalan dah. Saya rasa memang betul-betul matang lah sebab saya rasa di tepi-tepi polybag memang terasa lah ubi kunyit ni. Dan daunnya memang betul-betul kering sudah. Baru saya teringat, polybag ni kunyitnya pernah berbunga 2 kali. Memang satu petanda lah kunyit ni memang dah matang. Alhamdulillah kawan-kawan, saya pun tak tahu nak buat apa pula dengan kunyit ni. Tak tahulah, mungkin saya akan jemur dan keringkan lah. Macam biasa jadikan tepung kunyit lah. Pokok kunyit ni memang berbaloi ditanam lah. Tak perlu kita nak beli di pasar. Tanam saja kawan-kawan. Garanti hidup. Jumpa lagi nanti.